Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, terutamanya para sahabat-sahabat yang berada di Telekom Malaysia. Apa khabar semua sahabat-sahabat kita di sana? Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan kepada kita semua. Baik, sahabat-sahabat di Telekom dan semua sahabat-sahabat para jemaah yang ada di siaran kita, baik di PMT atau di page Ustaz Ahmad Hashimi. Hari ini kita nak sambung, sahabat-sahabat semua, kita nak sambung bacaan kita pada kitab Talbis Iblis. Satu kitab berbincang tentang tipu daya iblis dalam packaging agama. Dalam packaging agama. Yang ni yang kita nak tahu. Kalau agama yang benar, yang tu memang tujuan kita hidup ni memang untuk hidup di atas agama. Cumanya ada bentuk-bentuk tipu daya iblis terhadap orang beragama yang menyebabkan mereka terpesong dari jalan agama tanpa sedar. Tajuk hari ini yang kita nak baca ialah majoriti talbis iblis atas majoriti sufi terkait pergaulan dengan para remaja belia. Okey, tajuk dia satu majoriti. Yang kita nak bincang bukan semua, tapi ramai di kalangan mereka tertipu dengan talbis ini. Berkait dengan apa? Dengan pergaulan mereka sesama remaja belia. Remaja belia. Pemuda remaja. Dalam kategori remaja ni, bahasa yang lebih orang Arab dipanggil amrad. Orang bahasa moden dia panggil jambu. Jambu kan panggil. Remaja belia yang handsome. Baik, kita baca Nah, ini menarik juga cerita ni. Penulis berkata, ketahuilah majoriti sufi menutup rapat-rapat pintu untuk memandang wanita asing, ajnabiyah, bukan mahram. Sebab mereka tidak bergaul dan enggan berbaur dengan kaum Hawa. Orang sufi memang tak campur dengan para wanita, tak campur. Memang tak campur. Dan mereka lebih menyibukkan diri dengan ibadah sehingga tidak sempat menikah. Ada setengah tu ibadah je sampai tak menikah, tak campur, duduk berjabat, tak menikah. Tapi dia kena ingat, nafsu dia memang ada. Jadi mereka bergaul dengan para remaja yang belum dewasa, muda je. Ini dilakukan dengan sengaja dengan niat zuhud. Akhirnya iblis pun membuat mereka menyukai kalangan remaja tersebut. Menyukai kalangan remaja tersebut. Talbis dia sampai kepada instead of berkahwin, mendatangi wanita, cenderung kepada wanita, dia jadi cenderung kepada lelaki. Ajaib juga, fitnah ni besar. Baik, ketahuilah terkait bergaul dengan remaja, kaum sufi terbahagi menjadi 7 golongan. Kita nak sebut dalam bab ni 7 golongan. Bukan kita lah sebenarnya, penulis kita ni dia menyebutkan tentang 7 golongan orang yang tertipu oleh talbis iblis
dalam bab bergaul dengan remaja-remaja ni. Dia orang sufi, pakai jubah, pakai sobat, janggut, orang berusia. Kemudian keliling-keliling dia orang-orang muda, remaja. Sebahagiannya wajahnya cantik, jambu bahasa kita, flawless. Bahasa Korea lah ni apa dah? Tak ingatlah ya. Baik. Jadi ada 7 golongan mereka ni, 7 golongan. Bukan semua sama, bukan semua sama. Pertama, golongan yang paling buruk. Golongan yang buruk, terburuk. Mereka ini adalah orang yang menyerupai kaum sufi tapi dikenal menganut pahaman hululiyah. Hululiyah ni apa dia? Hululiyah ni. Hululiyah ni satu fahaman Allah Ta'ala ni berada dalam makhluk-makhluknya. Dia bersatu dengan hulul. Dia panggil menyatu ataupun duduk dalam apa? Bersama atau menyerap. Gitulah. Abu Nasr, dahsyatnya, hal paling buruk ni, dia kata, segala keindahan itu sebenarnya adalah wajah Allah. Ni hulul ni. Aku lihat Allah di mana-mana. Di saat aku tengok wajah yang indah, di situ aku nampak Allah. Dia gitu. Tu hululiyah tu. Abu Nasr Abdullah bin Ali As-Sarraj mengkhabarkan kepada kami, dia bercerita, aku menerima berita bahawa para penganut fahaman hululiyah berkata, Allah Al-Haq memilih materi-materi, perkara-perkara yang dia tempati. Allah bersama, tempati bersama hakikat makna-makna ketuhanannya. Di antara mereka juga ada yang mengatakan Allah Al-Haq menitis pada materi-materi yang dianggap indah. Allah tu wujud pada tempat-tempat yang indah. Pada benda-benda yang indah ada di situ Allah. Makna-makna ketuhanan dia. Hakikat makna ketuhanan. Lalu bila mereka tengok budak handsome, aku melihat Allah pada diri dia. Dahsyat. Yang ni hak paling teruk sekali. Abu Abdullah bin Hamid rahimahullah menyebutkan dari para sahabat kami bahawa sekelompok kaum sufi menyatakan mereka melihat Allah di dunia. Bagi mereka Allah boleh berwujud manusia. Indah tu Allah lah tu. Menjelma dalam keindahannya. Mereka tidak peduli jika Allah menitis dalam wujud makhluk yang indah. Bahkan lebih dari itu. Mereka menyaksikan dia berada pada wujud budak hitam di dalam mimpi. Kedua, ni kategori pertama, bila tengok budak handsome, dia kata dia nampak, melihat Allah. Kategori yang kedua, golongan ini menyerupai kaum sufi dalam cara berpakaian, tapi sebenarnya mereka bertujuan fasik. Golongan kedua dia memang sufi ni sarung je. Dalam hati dia memang dia ni orang-orang predator, jahat. Ada juga orang watak macam tu. Watak sufi tapi sebenarnya dalam hati tu predator. Panggil Fedolfia ke apa? Orang yang memang suka kepada budak-budak ni. Yang ketiga, golongan yang membolehkan kita memandang segala sesuatu yang indah. Dia tak kata Allah bersatu dalam tu, tapi dia kata kita ni bila kita tengok benda-benda indah ni, memang kita sepatutnya tengok. Jadi budak-budak handsome ni kita tengok boleh. Abu Abdurrahman As-Sulami menyusun sebuah kitab yang diberi judul Sunanus Sufiyah. Pada bahagian akhirnya dia menghuraikan bahasan tentang kumpulan keringanan menurut kaum sufi. Di sinilah dia menyatakan tarian, nyanyian dan memandang wajah yang menawan boleh. Dia juga menukilkan riwayat dari Nabi, kata dia lah,
Kata dia utlubul khaira inda husnil wujuh. Dia menukilkan riwayat katanya dari Nabi bahawa Nabi bersabda, carilah kebaikan pada orang yang berparas rupawan. Dan dia juga pernah, dia kata Nabi bersabda, thalathatun tajlul basar. 3 perkara yang boleh menerangkan penglihatan. An-nazratu ilal khudrah, memandang tanaman-tanaman hijau, memandang air, dan memandang wajah yang rupawan. Dia bersabda, dia kata Nabi sabda gitu. Penulis berkomentar, Ibnul Jauzi lah, hadis ni sama sekali bukan daripada Nabi SAW. Tentang hadis yang pertama, Al-Uqaili berkata, menilainya tidak ada satu pun hadis yang sahih dari Nabi SAW terkait hal ini. Adapun tentang riwayat yang kedua, hadis ni maudhu', palsu. Para ulama tidak berbeza pendapat terkait Abul Bakhtari. Dia seorang perawi pendusta yang diketahui benar suka membuat hadis palsu. Ahmad bin Umar bin Ubaid ini tidak dikenali. Saat menuturkan perihal memandang sesuatu yang indah, selayaknya Abu Abdurrahman As-Sulami memberi batas atau membatasinya dengan memandang wajah isteri ataupun hamba wanita. Adapun menuturkannya secara mutlak, hal ini dapat atau berpotensi besar memandangkan perisangka buruk. Kalaulah dia sebut memandang yang indah tu adalah memandang wajah isteri atau memandang hamba wanita yang cantik, yang tu munasabah juga. Tiba-tiba dia bagi umum, termasuklah dia guna perkara ni kepada melihat wajah-wajah lelaki yang mulus. Syekh Muhammad bin Nasir Al-Hafidh menjelaskan, Ibn Tahir Al-Maqdisi menulis kitab tentang bolehnya memandang remaja belia yang belum berjanggut. Penulis rahimahullah berkata, padahal, ini hukum dia, jawapan dia. Fuqaha berkata, barang siapa sahaja yang syahwatnya bergolak, dia tak tengok perempuan. Dia memisahkan diri kepada perempuan. Tiba-tiba dia tengok lelaki, nafsu syahwat dia bergolak. Bila tengok wajah lelaki yang cantik, yang mulus, yang jambu, dia tatkala memandang remaja belia, kata ulama fiqh, haram hukum seorang lelaki yang bila dia tengok lelaki naik syahwat, haram dia tengok. Jadi bohong jika seorang klaim syahwatnya tidak tergerak sewaktu melihat remaja belia. Adapun dibolehkannya memandang remaja secara mutlak, hal itu semata-mata agar tidak ada kesulitan dalam pergaulan sehari-hari tanpa ada larangan. Namun pada saat ada dorongan kuat untuk memandang si remaja secara terus-menerus, ini menunjukkan adanya golojak nafsu. Mula-mula tengok sekilah, berkilah, 3 kilah, lama-lama duduk perhati, handsome juga budak ni. Mari dah fitnah. Talbis iblis, bahaya. Ini yang berlaku bagi orang yang dia tak jaga. Fitnah ni tak jaga. Sebab tu jangan hairan kalaulah tiba-tiba kita dengar kes-kes berlaku salah laku macam ni di tempat-tempat pengajian yang mengasingkan antara lelaki dengan perempuan, tiba-tiba berlaku. Pasal apa? Talbis ni memang ada. Syaitan memang tipu daya manusia. Dia hasut. Tak apa, bukan haram pun tengok budak lelaki. Lama-lama dia tengok, syaitan pun panahkan pandangan pun. Comel juga budak ni. Dahsyat tuan-tuan. Ini permainan iblis yang kalau seorang tu, kalaulah dia faqih, dia faham, di saat dia pandang tiba-tiba ada terdetik hati dia, cepat-cepat dia tundukkan pandangan. Dia tak tengok pasal apa. Dia nak jaga diri dia agar janganlah sampai dia cenderung kepada perkara yang haram di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Berat lagi. Sa'id Ibn al-Musayyib berkata, apabila kalian melihat lelaki terus-menerus memandang seorang remaja yang belum berjanggut, maka curigailah dia. Sa'id Ibn al-Musayyib kata, kalau mu tengok seorang tu, bila lalu je seorang pemuda, dia tengok pada pemuda tu, kali. Dia kata itu.
Bila kalian melihat lelaki terus memandang seorang remaja yang belum berjanggut, budak muda elok je, tengok, oh dia lalu tengok, Sa'id bin Musayyib kata, kamu curigailah dia, hati-hati. Jenis orang lagu ni, hati-hati. Ada ya tuan-tuan. Dalam kitab Talbis Iblis ni ada bab ni. Kita ingat sama kita je wujud. Tak. Fitnah ni ada. Jadi kelompok yang ketiga yang membolehkan tengok benda cantik. Pasal dia kata pada melihat yang cantik itu ada kebaikan. Tapi hujah dia guna adalah hadis yang dhaif dan palsu. Kategori keempat, dia kata kami tengok lelaki ni tak ada apa-apa pun, seperti mana kami tengok lelaki biasa, dia tak ada syahwat. Dia kata apa? Tatapan ini walaupun kita tengok alik comel, dia tidak membahayakan kami. Ini kategori keempat. Pernyataan ini jawapan dia mustahil. Kerana tabiat manusia sama. Siapa yang yakin bahawa jiwanya jauh dari tabiat manusia pada umumnya, bererti dia telah mengklaim sesuatu yang mustahil. Ini sudah kami jelaskan sebelumnya, yakni di awal bahasan tentang nyanyian. Kalau dia tiba-tiba kata hati dia tak terdetik dengan nyanyian, tak terdetik dengan suara-suara yang indah, dia ni special benar ni, mustahil hati manusia tak terdetik begitu. Begitulah juga kalau dia tengok amrat. Amrat ni bahasa tuan-tuan, orang mudah bahasa ginilah. Orang lelaki muka macam perempuan. Kita tengok tu, aduh comelnya budak ni. Tengok lelaki tu, comel. Ada tak budak gitu? Kita panggil jambu lah. Jambu, flawless, mulus, apa semua bahasa dah lah. Tamu-tamu zaman kita hok Korea ni, kat muka Korea ni mari. Alah, bahaya. Ada seorang kawan saya tu, dia muka comel. Dia pergi duduk ngaji di Arab tu. Orang Arab duduk tengok, dia pegang-pegang. Bahaya tuan-tuan. Allahul Musta'an. Semoga Allah Ta'ala bantu kita semua. Ni. Khair An-Nasaj rahimahullah mengisahkan, satu ketika aku bersama Muharib bin Hasan As-Sufi di Masjid Khaif. Saat itu kami telah berihram. Tidak lama ada seorang pemuda tampan dari Maghrib, yakni Morocco, masuk dan duduk dekat kami. Kami melihat Muharib menatap si pemuda tampan tersebut dengan tatapan yang kuingkari. Saya tak kuingkari mana? Aku tak suka dia tengok lagu tu. Cara dia tengok tu aku tak suka. Setelah pemuda tersebut pergi, aku berkata kepadanya, kamu ini sedang berada dalam ihram. Ada di bulan suci, tanah suci, Masjidil Haram lagi, di Masy'aril Haram lagi, yakni Muzdalifah. Masjid Khaif ni dekat dengan Mina, Masy'aril Haram. Tapi aku melihatmu menatap pemuda dekat kita tadi dengan tatapan orang yang terpesona. Muharib pun menanggapi, kamu berkata seperti itu, wahai penurut syahwat hati dan mata. Tidakkah kamu tahu bahawa 3 hal yang menghalangiku jatuh dalam jeratan iblis? Apa itu, tanyaku? Dia kata rahsia iman, penjagaan Islam, serta yang lebih agung dari keduanya, rasa malu kepada Allah. Jika dia melihatku sedang mendekam pada kemungkaran yang dilarang olehnya. Jawabnya, lalu dia jatuh pengsan sehingga orang-orang mengerumuni kami. Cerita dia ni. Penulis berkata, perhatikanlah kebodohan orang yang dungu itu, yang mengira bahawa kemaksiatan hanya perzinaan. Dia tidak tahu bahawa tatapan dengan syahwat itu pun hukumnya haram. Ia menepis tabiat alamiah manusia dengan ucapan yang dibantah oleh syahwat tatapan matanya. Seorang ulama berkata kepadaku bahawasanya ada seorang remaja yang belum berjanggut menuturkan apa yang dia alami. Si fulan, seorang sufi yang mencintaiku, berkata kepadaku, wahai anakku, perhatian dan tatapan kerana Allah mengarah kepadamu, sebab dia menjadikan keperluanku ada padamu. Ayat-ayat pesona ni, dia pula jenis jiwa sufi, jiwa lembut itu. Lagi kita tengok ke budak-budak tu, wahai fulan ni, seorang fulan sufi yang mencintaiku.
Mula dia sebut sayang, aduh adik lah bergapo lah. Ya Allah Akbar. Konon beberapa sufi menemui Ahmad Al-Ghazali. Saat itu ada seorang remaja belia dekatnya. Dia berduaan dengan pemuda itu dan sesekali pula menatap si remaja. Saat semuanya hadir dan duduk, salah seorang dari mereka lalu berkata, "Sepertinya kami telah tercerahi." Yang lain pun menyahut, "Benar demi Allah." Akhirnya seluruh yang hadir berteriak layaknya seorang yang mengalami wajd, yakni tak sedar diri. Penulis berkata, "Aku tidak heran terhadap kelakuan orang ini dan tindakannya yang membuang rasa malu dari wajahnya. Yang aku hairankan adalah haiwan-haiwan yang hadir di tempat itu." Dan aku tak heran, dia tu memang kerja dia macam tu dah. Herannya macam mana orang yang boleh pergi jumpa dengan seorang yang didakwa sebagai sufi tapi duduk tengok pada lelaki dan melirik dengan pandangan yang penuh dengan syahwat lah. Bagaimana mungkin mereka semua mendiamkan hal tersebut, tidak berani mengingkarinya? Apa boleh buat, tampaknya syariat telah membeku di hati sebahagian orang Muslim. Dari Abu Tayyib At-Tabari, dia bercerita, "Aku mendengar khabar tentang sekelompok orang yang mendengarkan nyanyian. Selain aktiviti ini, mereka juga memandang wajah remaja belia yang tidak berjanggut. Terkadang mereka merias remaja itu dengan perhiasan, bahkan mendandaninya dengan pakaian yang dicelup beraneka warna serta mengenakan renda. Mereka lantas mengaku tindakan ini bertujuan meningkatkan keimanan dengan mengamati, memetik pelajaran dan merenung keberadaan pencipta melalui ciptaan. Ini merupakan puncak mengikuti hawa nafsu." Dia pakaikan budak tersebut dengan pakaian warna-warni pula. Aduh, saya pernah baca satu saya tengok satu dokumentari, satu budaya yang ada di Afghanistan. Budak-budak gini, dia orang kan para remaja yang mana tertipu ataupun dia ambil jadikan hiburan, dia pakai baju wanita. Baik. Jadi ini merupakan puncak mengikuti hawa nafsu, menipu akal dan menentang ilmu. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Dan juga pada dirimu sendiri, maka apakah kamu tidak memperhatikan? Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat." Maka tidakkah mereka memperhatikan unta bagaimana diciptakan? "Awalam yanzuru ila fi malakutis samawati wal ardi wa ma khalaqallah." Dan apakah mereka tidak memperhatikan kerajaan langit dan bumi dan segala apa yang diciptakan oleh Allah? Mereka berpaling dari memetik pelajaran yang diperintahkan menuju larangannya. Allah Ta'ala suruh takut kepada dia, perhatikan kekuasaan dia, melihat unta, tengok langit, tengok bumi, tengok kepada kejadian-kejadian alam yang halal ni. Tiba-tiba dia pergi tengok pandangan wajah budak-budak hak comel ni yang boleh menimbulkan dan menggetarkan syahwat mereka, lalu berhujah, kita sebenarnya melihat keindahan Allah Subhanahu wa taala. Ini golongan keempat yang padahal dah kata kita tengok benda ni tak ada tertarik dengan nafsu. Ini semua adalah talbis iblis. Golongan ini melakukan apa yang kami sebutkan di atas setelah mereka mendapat berbagai makanan lazat yang menggiur dan menggiurkan. Ketika jiwa mereka telah mendapatkan semua itu, maka jiwa pun menuntut keinginan berikutnya, seperti mendengarkan nyanyian, menari dan memandang wajah remaja belia yang belum berjanggut. Bila mereka mahu mempersedikitkan makan, tentu mereka tidak berhasrat untuk mendengarkan nyanyian dan tidak pula berhasrat memandang wajah remaja belia. Penulis kita ni cerita bab memandang je, yang mana mereka rasa hati tu aku panggil seronok. Apatah lagi kalau di zaman fitnah hari ni yang membawa kepada fitnah yang lebih besar.
memandang itu sebagai satu pintu fitnah yang mana berlanjutan kepada fitnah yang lebih besar. Pintu itulah yang kita kena sekat. Allahul musta'an. Abu Tayyib At-Tabari berkata, orang sufi melalui bait syairnya melukiskan kondisi orang-orang yang mendengarkan nyanyian dan apa yang mereka alami saat menyibukkan hati di dalamnya. Bait syair dia berbunyi, ingatkah kamu saat kita berkumpul bersama untuk mendengarkan nyanyian merdu sampai pagi, cawan bernada diedarkan di antara kita hingga mabuk tanpa jeda jiwa kita ini. Di tengah hanya melihat para pemabuk kebahagiaan, dan kebahagiaan di sana adalah terjaga agar tidak tidur. Tatkala pemuja kesenangan di sana penuhi seruan hiburan yang lantang, hayya 'alal falah. Ya, artinya marilah menuju kemenangan, tapi kami tidak punya apa pun selain titisan darah yang kami tumpahkan untuk remaja tampan, untuk mereka yang paling memikat perhatian. Tengok di hujung-hujung mereka membaitkan dalam keadaan itu perhatian mereka kepada remaja tampan yang paling memikat perhatian. Apabila pengaruh nyanyian dalam hati mereka sudah seperti yang digambarkan sang penyair, maka bagaimana mungkin nyanyian tersebut akan berguna dan bermanfaat bagi akhirat mereka? Jadi cerita semua ni mereka kan kata nak cerita tentang akhirat, tapi akhirnya nafsu syahwat telah mereka tertipu oleh talbis iblis dengan perkara-perkara yang membangkitkan syahwat mereka. Ibnu Aqil rahimahullah berkata, pernyataan seseorang yang menyebutkan aku tidak berasa khawatir ketika melihat bentuk-bentuk yang indah sebenarnya itu omong kosong belaka, kerana syariat datang membawa khitab, yakni ajaran yang umum tanpa membezakan orang per orang, dan ayat-ayat Al-Quran telah menampik ataupun membantah atau menempelak anggapan demikian. Firman Allah Subhanahu wa taala, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Katakanlah kepada lelaki-lelaki yang beriman agar mereka menjaga pandangannya dan memelihara kemaluannya. Allah Subhanahu wa taala kata lagi, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat. Maka tidakkah mereka memperhatikan unta bagaimana diciptakan, dan langit bagaimana ditinggikan, dan gunung bagaimana ditegakkan? Allah Subhanahu wa taala hanya menghalalkan memandang bentuk serta gambar yang tidak menjadi kecenderungan hawa nafsu, juga yang boleh menghasilkan pelajaran tetapi tanpa disertai syahwat ataupun efek kenikmatan. Adapun bentuk dan gambar yang disukai nafsu, semua itu hanya akan menghasilkan pembelajaran dengan nafsu. Maka semua bentuk atau gambar yang tidak memberikan pelajaran tidak boleh dipandang kerana boleh menjadi sebab timbulnya fitnah. Itulah alasan Tuhan kita tidak mengutus seorang wanita pun untuk menjadi rasul, hakim, imam, muazzin, kerana mereka adalah tempat fitnah dan sumber pemicu syahwat. Bukan nak kata wanita tak bagus, tapi wanita ni keindahan dia khusus untuk suaminya. Wanita ni tempat dia khusus, terjaga, terlindung, terpelihara, yang Allah Ta'ala jadikan mereka seperti mutiara yang tertutup untuk orang-orang yang terpilih, yang mana mereka menyerahkan hati, perasaan, cinta, jiwa dan raga kepada pemiliknya atau pemilik cintanya. Itu suami dia. Adapun kalau nak duduk terfitnah, habis semua orang terfitnah, itu tidak berlaku. Jadi alasan kenapa Allah Ta'ala tak utuskan Rasul tu hakim ke, muazzin ke, imam ke, seorang wanita, kerana fitnah yang ada. Sebab tu orang yang faham, dia meletak pada tempatnya. Dapat dipastikan dusta, bohong atau omong kosong manakala ada orang yang mengatakan dengan keyakinan, aku menemukan pelajaran dari objek-objek nan indah. Bohong jika ada yang membezakan dirinya dari orang lain dengan tabiat yang berbeza dari tabiat umum manusia. Ini tidak lain tipuan syaitan terhadap mereka.
Kategori keempat. Kategori yang kelima, golongan yang bergaul dengan remaja belia namun mampu menahan diri dari tindakan yang keji. Mereka yakin tindakan ini termasuk mujahadah, namun mereka tidak sedar bahawa bergaul serta menatap para remaja belia dengan syahwat termasuk kemaksiatan. Ini salah satu sifat tercela yang dimiliki kaum sufi yang hidup kini, generasi kebelakangan. Padahal para pendahulu mereka tidaklah seperti itu. Meskipun ada yang menyatakan para pendahulu sufi juga seperti itu. Buktinya syair yang dikumandangkan oleh Abu Ali Al-Ruzbari. Aku bersihkan pandanganku di tempat keindahan berada, di taman tempat keindahan berada. Ku cegah diriku dari perkara yang haram, beratnya beban hawa nafsu aku tanggung. Yang seandainya syahwat ini lepas, dipikul pada gunung yang keras lagi kukuh, nescaya ia pun akan hancur lebur. Jadi dia kata apa? Kerana dia ni, dia pandang tu untuk lawan nafsu dia. Dia rasa dia boleh tahan nafsu dia. Jadi dia memandang termasuk bab mujahadah. Tengok tapi lawan, tengok tapi lawan. Sehingga dia kata, kalaulah aku lepaskan syahwat ni di atas gunung yang kukuh lagi keras, hancur lebur. Kerana terlalu kuatnya penangan syahwat yang terpaksa aku tahan. Oh, dahsyat tuan-tuan. Penulis berkata, perkataan Yusuf bin Al-Husain terkait hal ini akan disebutkan tidak lama lagi. Juga ungkapannya, sudah 100 kali aku berjanji kepada Tuhanku agar tidak bergaul dengan remaja. Akan tetapi tingginya perawakan dan genitnya tatapan mata selalu membatalkan janjiku. Iblis mentalbis mereka sebagai kaum yang tidak akan tertarik untuk melakukan perkara keji. Oleh kerana itu, Iblis membuat mereka memandang indah permulaan dari tindakan keji, sehingga mereka pun tanpa sedar mulai mengawali perbuatan keji tersebut, seperti membiasakan tatapan, pergaulan dan perbincangan dengan para remaja belia ini. Di sisi lain, mereka tetap bertekad melawan dorongan jiwa untuk melakukan tindakan keji. Kalau mereka sudah benar dan berhasil melakukan semua hasrat tersebut, bererti hati mereka telah dapat dikendalikan dari kecenderungan pada keburukan. Padahal hati ini harus disibukkan dengan beribadah kepada Allah semata. Waktu mereka pun telah berhasil dibuang begitu saja, padahal seharusnya dia dimanfaatkan hati untuk berbuat segala amal yang berguna bagi kehidupan akhirat dengan menahan keinginan jiwa untuk melakukan tindakan keji. Ini semua merupakan kebodohan dan penyimpangan dari etika syariat. Sungguh Allah memerintahkan kita agar menundukkan pandangan, kerana pandangan inilah jalan menuju hati, agar hati bisa atau boleh menghadap kepada Allah tanpa terhalang oleh apapun yang dikhawatirkan. Mereka ini seperti orang yang menghampiri haiwan buas yang tidak menyadari kehadirannya. Sehaiwan tidak melihatnya sehingga boleh menyerangnya spontan. Orang seperti ini jika tidak mati pastilah terluka parah. Okey. Ada lagi sambungan dia. Di antara mereka ada yang kuat menempa diri dan melakukan mujahadah dalam selama waktu tertentu. Namun setelah itu semangatnya akan melemah sehingga jiwanya mendorong supaya melakukan perbuatan sesuatu ataupun perbuatan keji. Saat itulah seharusnya dia tersedar sehingga tidak bergaul dengan remaja-remaja belia. Ada juga kategori yang keenam ni, yang tadi 5 kan. Yang keenam, memang mula-mula dia rasa kuat, tapi lama-lama hati dia pun rasa mula ada minat, ada mula kecenderungan. Di saat itu dia sedar, kemudian dia tidak bergaul dengan manusia. Ada kata begitu. Abu Hamzah dia bertutur, aku mengajukan pernyataan kepada Muhammad bin Allah al-Dimashqi, salah seorang tokoh sufi. Sebelumnya aku melihatnya biasa berjalan dengan seorang pemuda tampan untuk beberapa lama sampai dia meninggalkannya kini. Aku bertanya, mengapa kamu memilih meninggalkan pemuda yang pernah aku lihat bersamamu padahal kamu telah menjalin ikatan persahabatan dengannya? Muhammad menjawab, demi Allah, aku meninggalkan dia bukan kerana benci ataupun bosan.
Lantas mengapa kamu melakukan hal itu? Tanyaku. Dia jawab, hatiku mengajak melakukan sesuatu saat berduaan dan berdekatan. Andai aku realisasikan itu, tentu kedudukanku di mata Allah runtuh. Maka aku tinggalkan dia, bersihkan jiwa ini untuknya dan berusaha menjauhkan hatiku dari fitnah-fitnah yang membinasakan. Jadi ada orang di kalangan mereka sedar perkara ni di saat akhirnya mereka meninggalkan. Pasal apa? Dah lama kebiasaan, tiba-tiba syaitan mari terdetik nak buat benda tak elok. Akhir sekali dia tinggalkan. Okey? Dan yang terakhir, yang ketujuh, di antara mereka ada yang bertaubat dan terus menangis kerana telah melepaskan pandangan liar. Khair An-Nasaj berkata, aku bersama Umayyah As-Samit, dia tiba-tiba menatap seorang pemuda lalu membacakan ayat wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Dan dia bersama kamu di mana saja kamu berada dan Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Setelah itu dia berkata, bagaimana boleh aku melarikan diri dari penjara Allah yang dijaga para malaikat dan kasar lagi kuat? Maha suci Allah, sungguh besar ujian yang dia berikan kepadaku, iaitu ujian menatap pemuda itu. Tatapanku ini laksana api yang segera membakar kayu di saat angin berhembus kencang sehingga tidak meninggalkan dan menyisakan sedikit pun. Lalu dia berkata, aku memohon ampun kepada Allah dari petaka yang diperbuat mata terhadap hatiku ini. Aku khawatir tidak selamat dari celanya dan tidak terlepas dari dosanya. Andai pun di hari kiamat kelak aku membawa amalan 70 siddiqun, yakni orang-orang siddiq. Lantas dia menangis sehingga nyaris meninggal dunia. Aku pun mendengar dia berkata di sela-sela tangisannya, wahai mata, akan aku sibukkan engkau dengan tangisan sehingga engkau tidak pernah menatap sesuatu yang boleh menjadi petaka. Inilah orang yang mana keadaan mereka bertaubat setelah pada melihat. Sehingga ada yang mana tertipu, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Fitnah yang lain, ada yang sampai bila tertipu dengan talbis ni, sampai ke satu tahap bila tak boleh tengok panggil pemuda hak dia minat lah bahasa, sampai jadi sakit angau. Ini fitnah talbis ni sampai ke tahap tu. Tapi yang ni muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita sambung kemudian. Ni jadi nak sebutnya ada 7 tadi disebut. Yang terakhir berakhir dengan taubat. Yang ni semoga Allah Taala merahmati mereka dan mengampuni dosa-dosa mereka. Tapi antara yang 1, 2, 3 yang terawal, ada yang terfitnah dengan talbis iblis terhadap lelaki, pemuda remaja handsome. Dan sampai satu tahap ada yang sampai sakit kerana terlalu cinta. Di antara kaum sufi ada yang dipermainkan oleh penyakit ketika keadaannya yang terlalu cinta kepada si pemuda. Bahaya talbis ni. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Rasanya panjang ni tengok tu, nak baca tu. Tapi kita sambunglah. Kita sambung. Kita tak sini. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula. La haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma salli Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati was salati qa'imati Muhammad Rasulullah. Wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi. Baik, jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita berhenti situ.
Jadi talbis iblis ni kena ingat. Saya nak sebut walaupun mungkin kita rasa benda ni tak terlibat dengan kita, tapi pandangan sebenarnya memang salah satu daripada panahan-panahan iblis, yang mana kita pun doa kepada Allah agar Allah jagalah pandangan kita. Hari ni pandangan kita walaupun tak bercampur dengan orang duduk sini, banyak pandangan kita, mata kita melihat, kadang-kadang datang perkara-perkara yang Allah Ta'ala tak redha, tak suka. Dan talbis tu terlalu besar dalam dunia kita zaman ni, besar sangat ni. Saya baca ni pun kata Allahu Akbar. Perlunya kepada kita semua agar beristighfar kepada Allah, jaga diri kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kepada kita satu panggil, kalau kita sedar benda tu kemaksiatan, tak apa dah. Mana kita ada ruang untuk istighfar, rasa taubat benda kita buat tak baik. Yang payahnya ialah mereka yang talbis ni, orang ni dia tak anggap memandang benda haram. Dia boleh tengok, aku tengok budak lelaki, bukan tengok budak perempuan, tapi hati dia terjentik, terdetik, rasa cenderung minat. Sampai ada yang jatuh cinta kepada sesama jantina. Yang ni fitnah. So, mudah-mudahan kita dijaga pandangan kita, kerana dia adalah salah satu daripada pintu utama yang membawa kepada perkara yang keji, sama ada zina ataupun perkara yang lebih berat daripada tu, hubungan sesama jantina. Semoga Allah Ta'ala jaga kita dan zuriat keturunan kita. Ingat, dia bermula dengan satu talbis. Kadang-kadang bahawa tak salah memandang orang yang cantik dan rupawan, sama-sama jantina, tiba-tiba iblis campurkan rasa cinta tu. Semoga Allah Ta'ala letakkan Allahumma mla' qulubana bihubbik wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Ya Allah, penuhkanlah hati kami, rezekikanlah kepada kami rasa cinta kepada Allah, cinta kepada orang yang mencintai Allah, dan cinta kepada amalan-amalan yang benar yang menyampaikan kepada cinta Allah Subhanahu wa taala. Jadi wallahu taala alam, kita tangguh dulu, kita bertemu pada sesi yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.